Oke okay guys, set mirror ini saya beli dekat Shopee. Saya beli ke Shopee. Oke, okay. One set lah, kiri kanan. Dan saya akan pasang dekat motor saya ni. Pasang dekat motor saya ni. Oke, okay, side mirror dah pasang. Kiri, kanan. Ya, cukup boleh nak eh. Cukup boleh nak. Ya, okey. Ini pula. Okey. Terima kasih kerana menonton.